Hi, all, welcome to Teacher Marine channel Simply Biology. Pada hari ini, kita akan bincang tentang bab satu dalam tingkatan empat iaitu pengenalan kepada biologi dan peraturan makmal dan secara spesifiknya 1.3 iaitu berkomunikasi dalam biologi. Jadi dalam video hari ini, kita akan melihat cara-cara ahli saintis akan berkomunikasi untuk mempersembahkan data yang telah mereka dapati. Okay, let's go! Ya, untuk komunikasi dalam biologi, ahli penyelidik akan mempersembahkan hasil penemuan mereka dalam tiga bentuk iaitu jadual, graf dan lukisan biologi. Jadi dalam video hari ini kita akan melihat bagaimana membuat jadual yang baik, graf yang baik dan juga melukis lukisan secara biologi. Jadual. Jadual adalah dibuat untuk merekod dan mempersembahkan data eksperimen secara sistematik dan ini juga akan memudahkan perbandingan untuk dibuat. Seterusnya, untuk jadual, tajuk lajur jadual adalah terdiri dari pembuli ubah dimanipulasikan berserta dengan unit dan pembuli ubah bergerak balas berserta dengan unitnya. Okey. Ini adalah jadual yang lengkap contoh. Okey, laju di sebelah kiri adalah pemboleh ubah dimanipulasi iaitu suhu dan unitnya ditulis dalam kurungan iaitu darjah Celsius. Dan untuk laju di sebelah kanan pula ia adalah uh, pemboleh ubah bergerak balas iaitu isi padu oksigen yang dibebaskan dan unitnya adalah cm uh, padu. Okey. Okey, seterusnya kita akan melihat uh, cara untuk melukis graf. Graf sebenarnya akan menunjukkan hubungan di antara pemboleh ubah dimanipulasi dan pemboleh ubah bergerak balas. Okey. Skala untuk graf itu haruslah seragam. Okay, seragam maknanya kalau satu cm2 digunakan untuk melukis ataupun mengira 10 unit dan setiap satu cm2 haruslah ditambah 10 unit 10 unit. Itulah maknanya seragam. Okey, freehand. Untuk melukis graf, kita harus menggunakan freehand jika ia adalah satu graf. Jika soalan tu mengkehendaki anda untuk melukiskan graf, walaupun graf itu nampak macam garis lurus, sila gunakan free hand untuk melukis iaitu untuk uh, menyambungkan di antara titik-titik yang telah diplotkan okey freehand remember that alright untuk uh, memplotkan uh, graf dengan tanda yang sesuai kita menggunakan tanda x bukan tanda dot okey kita menggunakan tanda x tanda x ni akan jelas kelihatan uh, pada kertas graf jika kita menggunakan titik mungkin tidak uh, begitu terang disebabkan mungkin latar belakang graf yang uh, gelap kita okay, garisan yang gelap, right? So ingat untuk memplotkan graf mesti menggunakan tanda X. Okey, tajuk graf juga adalah uh, graf pemboleh ubah bergerak balas melawan pemboleh ubah dimanipulasi. Okey. Contohnya kalau kita lihat di sini, ini adalah graf paksi Y pemboleh ubah bergerak balas, paksi X adalah pemboleh ubah dimanipulasi. Okay. Tiga jenis graf yang kamu kena tahu adalah graf garis. Okey, graf garis adalah graf yang mudah di mana kamu hanya pat, pat, uh, perlu uh, memplotkan titik-titiknya dan kemudian menyambung titik-titiknya untuk membentuk satu garisan. Alright. Okey, seterusnya adalah carta bar ataupun carta palang. Okay, uh, di mana kalau kita lihat ada jarak di antara palang-palangnya dan akhirnya adalah histogram di mana tiada jarak di antara palang-palang. Okay, okay. Uh, kita lihat seterusnya. Okey, yeah, seterusnya kita lihat kaedah untuk melukis carta bar ataupun carta palang. Okey, palang menegak, uh, carta bar adalah melibatkan palang menegak yang tidak bercantum di antara satu sama lain. Okey, paksi X adalah pemboleh ubah dimanipulasikan, paksi Y adalah pemboleh ubah bergerak balas. Lebar palang itu haruslah seragam. Alright, dan tinggi palang itu akan menunjukkan kekerapan ataupun frekuensi data. Okay, carta bar adalah digunakan untuk membuat perbandingan di antara dua atau lebih perkara pada sesuatu masa. Okay, uh, tajuk graf of course adalah graf pemboleh ubah bergerak balas melawan pemboleh ubah dimanipulasikan. So kalau kita lihat paksi Y pemboleh ubah bergerak balas, paksi X pemboleh ubah dimanipulasikan dan ini adalah adalah contoh carta bar. Okey. Cara paling senang untuk mengingati carta bar adalah uh, kamu ingat bar means far. So far meaning palang dia akan uh, jauh jarak di antara satu sama lain. Okey, bar means far. So remember jarak di antara satu sama lain. Okey, seterusnya Cara untuk melukis histogram. Okey, histogram adalah di mana kita, kalau kita lihat paksi x adalah data yang telah dibahagikan kepada kumpulan mengikut sila yang sesuai. Paksi y pula adalah kekerapan. Okey, dalam contoh di sini adalah bilangan murid. Okey, lebar palangnya seragam sama macam carta bar tadi dan saiz lebar palang hendaklah sama untuk semua sela dan tiada jarak antara palang. Inilah yang membezakan uh, carta uh, palang dengan histogram dan tajuk graf adalah paksi Y melawan dengan paksi X. Untuk lukisan biologi pula, ciri-ciri lukisan biologi adalah lukisan itu haruslah besar dan tepat. okay? gunakan pensel yang tajam, jangan menggunakan pen. Uh, garisannya haruslah bersih, jelas dan berterusan dan tidak terputus-putus. Okey. Uh, lukisannya haruslah berlabel dan uh, tiada kepala anak panah digunakan. Okey garisan lurus uh, label haruslah garisan lurus dan tidak bersilang di antara satu sama lain okey uh, sebagai contoh kalau kita nak lukis katakan kita nak labelkannya di sini katakan ini adalah membrane cell okey kita labelkan di sini dan kita nak melabelkannya nucleus di sini kita jangan silangkan dia and also lagi satu jangan gunakan kepala anak panah dalam biology tidak, kita tidak menggunakan kepala anak panah dan akan menjadi uh, lukis tulisan yang cantik jika kita uh, meletakkan label dia mungkin di sebelah kiri dan di sebelah kanan lukisan. Okay? Ataupun di bahagian atas dan bahagian bawah. Okay? Uh, try not to fill up your whole uh, diagram with the labels all over try to make it systematic and nice all right okay. seterusnya lukisan harus ada tajuk dan saiz lukis uh, struktur dalam lukisan haruslah uh, berkadaran dengan semua struktur yang lain sebagai contoh kalau kita nak melukis mitochondria mitochondria yang saiz sebenarnya adalah dalam 2.5 mikrometer kita janganlah lukis dia sebesar sel Katakan sel tu besar and then kita lukis mitochondria dia sebesar sel. that is wrong. Kita harus kecilkan dia sebab saiz dia adalah 2.5 mikrometer. So, kecil. So, that's what it means berkadaran. Okay. Seterusnya. Okay, kita lihat beberapa terms ataupun terma dalam biologi iaitu sata. Okay, kalau kita lihat sata sebenarnya merujuk kepada permukaan rata bayangan yang melintasi badan. Okay. So, sata sagittal kalau kita lihat di sini akan membahagikan badan kepada sebelah kiri dan sebelah kanan. So, kiri dengan kanan, left and right, that is sata sagittal. Sata frontal akan membahagikan badan kepada bahagian depan dan belakang. Okay, it makes sense. Frontal, front and back. Okay, dan sata melintang pula akan membahagikan badan kepada bahagian atas dan bahagian bawah. Okay, seterusnya. Okey, keratan melintang. Okey, keratan melintang. Keratan melintang ataupun keratan rentas akan membahagikan struktur kepada bahagian atas dan bawah secara melintang kalau kita lihat di sini. Dan keratan membujur akan membahagikan struktur kepada bahagian kiri dan kanan. Jadi kalau contoh di sini lobak, kita akan memotong lobak itu daripada bahagian depan sampai bahagian belakang. Itu adalah keratan membujur dan keratan rentas melintang adalah me um, menjadikan uh, lobak itu a uh, so round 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 that is keratan membujur okey seterusnya Okay, ini adalah terms yang digunakan untuk menunjukkan arah dalam biologi. Okey, superior adalah di bahagian atas iaitu bahagian atas bahagian lain ataupun menuju ke arah kepala. Superior is always on top. Berlawanan dengan dia adalah inferior di bahagian bawah bahagian lain ataupun menuju ke arah kaki. Lateral di bahagian tepi ataupun jauh daripada garisan tengah ataupun di tepi organisma. Okey, kalau kita lihat di sini contohnya ikan kalau kita lihat pandangan dorsal ataupun sirip dorsal adalah yang menuju ke bahagian atas organisma anterior menuju ke arah depan organisma posterior menuju ke arah belakang organisma itu di mana ekornya uh, berada dan bahagian ventral adalah yang menuju ke arah bawah organisma okey alright uh, okey itulah uh, video saya pada kali ini Okay, jangan lupa untuk subscribe, uh, and like, and also share to my channel. Alright, thank you. Bye.